Hello, Assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel. So video hari ni, setelah seminggu kot tak buat video, nak buat video unboxing hadiah birthday. Tapi tak adalah banyak sangat. Tapi bersyukurlah kan dapat hadiah birthday dah besar-besar. Sekejap sebelum tu, Tering. Rasa special. Lagi satu mana? Ada tu, marut. Okay, jadi kita buka. Aku dapat 7 barang. Tak tahulah daripada siapa, baru nak buka kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, plus 1, 7. Let's get started. So ni barang first. Daripada siapa aku tak tahu, dekat luar ni dia boleh tulis handle it kan. Fragile lah sebut dia kan. Bismillahirrahmanirrahim. Tak bukan kapak tu apa ke, atau ada orang nak mendajal aku kan. Dua. Banyak tu bubble wrap dia letak. Baguslah kan kalau dalam cermin tak adalah pecah. Tapi dah ni memang cermin pun, aku dah nampak dekat sini. Mirror. So maksudnya memang cermin. So ini hadiah first. Comel kan, aku baca. Happy birthday my sweetie. Enjoy your special day and don't forget to mirror selfie with these butterflies. From Yana. Okay, buka. Comel lah ada ni. Tak aku nak koyakkan. Macam lambat pula. Sila apa ni? Hi there, I'm so sorry for this ugly box, but don't worry, pretty thing inside. Love aesthetic petals. I don't know how to pronounce it. 1, 2, 3. Oh my god. Dia cantik tu, sumpah. Yes. Look at this. Memang berangan aku. Thank you, cantik tu. Thank you so much. Apa tu? Tiba. So tu barang first. So let's open parcel yang ketiga. Sebenarnya lighting tak ada sangat. Sekarang ni nak hujan tau. So tak ada lighting. Ayam pun tak ada. Ayam, mana kau pergi? Gong. What is this? Kayanya korang ni bagi barang daripada Zalora. Purse. Maaf, kita tak tahu je. Purse aku dah buruk gila. Weh, tangan aku menggeletar aku tengok harga dia. For me dia mahal lah untuk student belikan aku barang harga macam ni. Macam bapak apa tak siap duit kau. Oh, comel. Warna pink weh. Cantik duk. Cantik gila. This one is from Ayu. Comel, thank you Ayu. Thank you. So, barang ketiga. This one I think. Jom buka. Tak tahulah reaction aku ni over ataupun terlalu tak ada reaction. Mengecewakan ke apa. Tapi aku memang tak pandai. You know what I mean, I want to, you know. Dia buka pula. Kan dah pakai bubble wrap macam ni kan. Uish, ada lagi. Oh, comel dok. Satu, 2, penting. Okay, 1, 2, 3. Oh, ada kad. Aku baca kad dia dulu. Bukan kad, this one is buku kosong. Oh, ada juga kad. Astagfirullahaladzim ni. Happy birthday JA, may Allah bless you. Enjoy your lasting baby. Dia macam terdiam, macam speechless. Macam kena tembak. So dia bagi tudung. I don't know nama tudung ni apa, shawl. Tada! What is this? Kawan-kawan aku nak membawa aku ke arah kebaikan. Alhamdulillah, dikelilingi dengan kawan-kawan yang baik. Dia bagi apa? Hand sock tau.
apa aku pakai. Dah bagi aku pakai. Nampak? Terbaik Siti. This one is from Siti. Thank you Siti. So next, nak buka hadiah ni. Hadiah paling besar sekali aku dapat. Kita tak tahu dalam dia apa. So kita buka sekarang. What is on the news today? Tiba. 1, 2, 3. Bebek bagi aku coklat. Dia punya wish card. Punyalah panjang dia tulis. Thank you for always being the reason I love a lot. Thank you for always waking me up for class. Thank you for always teach me, guide me in what I lost. I don't know if this will be in your hand before or after your birthday. Thank you for this friendship journey that we had together, even it haven't a year yet. I love you. I love you too. Duit ni kawan-kawan aku ni. From Bebek. Botol air. Ada ribbon tu. Bagi aku coklat. Another chocolate. Last one is notebook. Thank you. Aku tak pernah dapat hadiah sebanyak ini tau. Aku tak tahu kenapa tahun ni ramai bagi aku hadiah. Tapi kita kena bersyukur kan. Alhamdulillah ada orang sayang. Tapi tak semestinya bagi hadiah tu tanda sayang kan. Okay, thank you Bebek. This one daripada Fatin mungkin. Dia dekat sini nama aku Jiah anak solehah. Maksudnya tu memang Fatin. Tak ada orang lain Fatin ni. So let's open it. Deep nak mampus weh. Sumpah doh banyak siap. Oh banyak doh. Sumpah. This one is handstock. Fatin bagi handstock. Sama kan. So tak apa aku tukar warna ni. Aku tukar yang baru. This one cantik warna ni. Alhamdulillah. Okay, dah pakai dah. Yang Fatin bagi. Thank you Fatin bagi aku handsock, bagi stoking kaki. Next one is ada lagi 2 je hadiah. I don't know from siapa. But mari kita buka. 1, 2, 3, 4. I smell. Tiba. Serius lah. Mahal duk. Mahal duk ni. Mahal duk. Mahal gila. Sumpah aku tak tahu nak cakap apa. So sweet Alia Hamzah. Thank you so much. Thank you ya Allah. Tak tahu nak cakap apa. Aku nak simpan balik. Aku tak nak pakai ni. Sayang. So I think that's all video hari ni. Tiba baju lain kan. Tadi dah tukar baju dah. Tiba-tiba ada barang lagi satu sampai. Apa dia dah ni? Ya Allah. Amal. Amal. Ya Allah, aku fikirlah siapa. Amalina Syafiqah. Ya Allah. Amal. Kau gila ke apa? Ya Allah, 1, 2. And ada 4. 4 dan 2. Abah terima kasih doh. Ya Allah. Allah ya Rahman ya Rahim ya Wahab ya Razak. Ya Allah, terima kasih doh Amal. Wangi siap. Buat bau je lah. I don't know if you guys feel like bored watching this video sebab dah tak ada punya ayam. Sebelum ni ada punya ayam, hari ni tak ada punya ayam. So I made this video for appreciate my friends. I never receive a lot of parcel macam ni kan. Sekaligus banyak macam ni bukan pakai duit sendiri, orang bagi. So I need to appreciate this. So I made this video. So yang tengok sampai habis, thank you so much. Yang tak tengok, it's okay. So I hope korang pun dapat hadiah birthday macam ni. Okay, bye. Thank you for watching.